Okay, sebab orang seni ni kita kena faham satu, bagi dia pun seni ini subjektif. Semua benda boleh disenikan. Itu orang seni punya perangai. Di Malaysia kita tak jumpa lagi satu orang yang kesenian dia lebih halus daripada Tan Sri P. Ramlee. Tan Sri P. Ramlee ni dia lain sikit. Seni dia ni tersangat-sangat halus. Tuan-tuan pernah tengok tak satu keratan ceramah Ustaz Auni yang dia kata Tiga Abdul tu mai daripada cerita is Turki Uthmaniyah. Ya, dia sebut pasal tuan apa nama ayah P. Ramlee tu. Ismit ulam raja aku Turki Uthmaniyah. Kemudian anak-anak dia tu pecahan negara-negara kecil kan, dia kata kan. Kemudian dia cerita lah sakit tu kerana apa. Tu telefon tak berhenti tu bermasuk ramainya sibuk macam mana. Satu lagi yang Tan Sri P. Ramlee selit dalam drama tu, ini saya nak sambung Tok Guru. Sebab so, ni kita saya nak tambah sikit lagi. Ketika mana Tan Sri P. Ramlee selit, Sadiq Sega Raga tu mai ke rumah jamuan Ismit Ulam Raja. Apa dia buat? Dia mai duduk depan pintu, nama dia tak ada dalam list. Sadiq Sega Raga ni dia kata macam Yahudi British ni lah Sadiq ni. Dia mai dengan kuncu-kuncu dia, perempuan, anak-anak dia, dia nak masuk Uthmaniyah tak boleh. Nak masuk rumah si Ismit tak boleh. Apa dia buat? Dia banyak duit. Dia bagi duit kan? Dia bagi duit kat penjaga pintu tu. Nah, ambil sikit simpan. Tak cukup tuan. Bagi lagi. Kan? Tak cukup tuan. Kan? Dan dia kata apa? Bila bagi lagi, lelah dia baca lah. Dia berkenal kan? Sadiq dan semua. Betul apa yang Sadiq segar-segar kata kat kawan ni? Makan suap eh. Makan rasuah dia kata kan? Bagi direct tu eh. Maksudnya, musuh Islam sukar nak tembus masuk empayar Islam melainkan dengan ada rasuah. Okay. Rasuah dan perpecahan dalaman itu yang buatkan dia perpecahan dalaman dan rasuah menyebabkan musuh boleh masuk. Dulu kita ada kisah sang Rajuna Tapa yang anak dia kena fitnah berzina, kemudian nak dihukum sula oleh sultan. Sang Rajuna Tapa ni dialah yang jaga kota, pintu kota kan. Akhirnya dia pergi buka pintu bagi empayar musuh masuk, meranakkan negara dia. Sama macam kes Sultan Mahmud Shah di Melaka. Ketika mana Portugis serang 1504 tak berjaya, 1508 tak berjaya, 1511 masuk dengan mudah menewaskan Melaka. Sebab masa tu rakyat tak bangkit berjuang lawan Portugis. Sebab rakyat marah dekat Sultan Mahmud Shah masa tu. Sebab Sultan Mahmud Shah hukum bunuh Bendahara Seri Maharaja. Adapun dalam kitab bahasa Melayu yang lain, dia kata Mamak Bendahara nama dia lah, Bendahara Seri Maharaja ayat Buya Hamka. Dia dibunuh dengan zalim. Maka rakyat jadi marah bila mai penentangan daripada Portugis sekali ketiga, rakyat tak pergi berjuang. Dalam sejarah cerita, siapa yang pergi berjuang lawan dengan Portugis masa serangan ketiga itu? Cuma tentera Jawa dan Cina, tentera upahan. Maka orang Melaka tak pergi. Pasal orang Melaka anggap baik kena sekali buang kan. Padahal rakyat tak sedar kalau kena tu bukan kena sultan seorang, kena semua. Tapi kerana perpecahan dalaman, kerana fitnah, Bendahara Seri Maharaja kena fitnah. Fitnah yang masa dikatakan, siapa yang fitnah dia? Raja Mendeliar dengan Naina Suradewana. Bukan, Raja Mendeliar yang fitnah dia. Raja Mendeliar fitnah dia dengan Laksamana Koja Hasan. Pihabak kat Sultan Mahmud bagi tahu kata Bendahara Seri Maharaja ni dia nak rampas tahta sultan. Dia tak mau tunggu 2 tahun dah. Dia nak tunggu sampai hujung, dia tak mau tunggu hujung penggal dah. 2 tahun dia nak ambil dah. Kan? Sultan jadi marah. Kan? Maka tuan-tuan, bila jadi macam tu, padahal Bendahara Seri Maharaja tak buat macam tu pun. Tapi kesilapan sikit Bendahara Seri Maharaja ataupun Mamak Bendahara ni adalah apa? Dia terima rasuah. Tapi bukan dia jahat. Dia orang semayang. Tuan-tuan baca kitab Melayu, Bendahara Seri Maharaja ni orang yang wara. Cuma masa tu sensitiviti tentang rasuah kurang. Bila Naina Suradewana banyak duit kat dia, suruh pindahkan projek ke tempat lain, dia terima duit tu dan dia pindahkan. Dia bukan jahat. Cuma bagi dia, tak apalah kot, aku pindah projek, hang bagi duit, tak apalah, win-win. Kita tak menyusahkan orang, tak jenayah begini. Dia bukan jahat, cuma dia sangka macam tu. Zaman itu rasuah tak sensitif untuk orang Islam. Orang Islam tak sensitif tentang rasuah, maka berlaku. Maka akhirnya daripada rasuah dia bawa kepada fitnah, daripada fitnah bawa kepada kemurkaan sultan yang tak tabayun dulu. Akhirnya rakyat jadi malah nak berjuang, jatuh sebuah empayar. Nah, jadi kesan tak tabayun tu. Ha?